Alas, dah lega bak ha. Baju-baju raya aku semua settle dah. Aku beli kat Lifeely je. Dekat Lifeely tu ada baju Melayu, ada baju batik. Wish banyak pilihan. Ha ni, cuba. Waalaikumsalam, Mak. Ha, adik sampai dah ni. Tengah tunggu kurik sampai. Ha. Bang. Bang, tolong saya, bang. Saya nak balik kampung, tak ada duit, bang. Saya dah 3 hari dah saya tak makan, bang. Betul, bang? Eh, hang main mana ni? Betul, bang. Saya bukan orang sini, bang. Tak cakap boleh tengok IC, bang. Abang tengok IC. Abang tengok IC. Ni. Banyak dah. Mau? Banyak. Ah, tak mau, bang. Awak ni embung ni tau. Awak mak. Dia kata dia sampai stroke dah. Long. Adik Long tu pandai dah. Masa kerja kita macam ni, dia tak balik. Ni nak raya ni tinggal macam ni lah persiapan baru nak balik. Padahal jalan Gopeng kat sini tu satu hala je kita balik. Ni. Ni Angah lupa ke? Bag siapa yang penuh kereta tu? Sampai adik nak duduk pun tak lepas dah. Ha, nak duduk kat mana? Duduk atas bumbung. Okey bang, terima kasih nah. Selamat hari raya. Ma, dia balik dah. Alhamdulillah. Kenyang. Ha, kenyang juga. Lagi hang basuh nah pinggan tu. Dik, tadi adik kata buat balik nyok. Mana dia nyok? Allah. Pinggan dalam kereta Grab masa ramai tadi. Hei, tak boleh harap ah. Lupa. Tak apa eh, Kak Ngok eh. Mak tahu dah dia hang tu. Mak buat siap dah. Tupat panas-panas. Ini dia. Kak Ngok reka. Hampa beli baju raya kat Mok kan? Saya buat kena asat. Serika saya. Selamat hari lebaran. Minal Aidil Wal. Hei. Hei. Sungguh dia buat bagi jam. Eh, tak apa. Main sini. Ha, Angah pergi tolong tutup lampu, bawa semua karan semua bagi tutup semua. Kita nak cuti lama. Ha. Ha, Tina! Awak pula mak tu. Ha. Awak pasal apa? Pasal apa? Baju kayu kita tinggal. Lupa. Ya Allah. Hang lagu mana? Kak Ngah. Alamak, panjangnya. Lagi susah nak cari parking eh. Itulah tu. Tapi awak adik pula yang ikut ni. Kedai ni ada tak baju sedondon raya untuk family? Yang baju Melayu, baju kurung apa tu? Ha, ada tak? Ish, habis tadi. Adik cuba tengok kat belakang sana tengok. Baju kurung raya set sedondon. Baju Melayu ya. Aha. Baju. Allah. Malam raya ni dek eh. Baju semua dah habis saiz. Tinggal baju budak-budak aja. Loh. Aduh, pening dah ni. Dekat mana lagi lo kita nak cari ni, dek? Baju raya set sedondon ni. Aduh. Lifeely? Oh, Lifeely. Oh, lah. Along ingat dah. Mama Siti tu duk buat live kat TikTok tu dia duk hamat Lifeely dekat Citra lah, dekat kampung kita. Baju raya aku semua settle dah. Aku beli kat Lifeely je. Ada baju Melayu, ada baju batik. Eh, jom. Abang tu nak tutup kedai dah. Dah lagi. Ui, sabarlah, boy. Tak jumpa saya dekat rumah lah. Nak tutup. Bang. Jangan tutup lagi, bang. Kami mejok ni hujan-hujan. Kami nak cari baju Melayu. Ejil, bang. Sakit perut, Kak Ngoh. Mak rasa tak ada baju raya dah kita tahun ni, Kak Ngoh. Sagi hang pi basuh baju ni, pi gantung tang kipas eh, baju kering. Pakai-pakai ni ya, esok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, kami bawa balik baju raya. Mak, dia kan set sedondon, Mak. Baju Melayu ada, Mak. Ih, lawak. Banyak sangat ni, ha?